Dalam pada itu, 22 rumah rosak akibat angin kencang dan hujan yang melanda sekitar Kangar dan Simpang 4 Perlis. Insiden dilaporkan berlaku antara 3.30 hingga 4 petang dan sekali lagi pada pukul 6.30 petang menyebabkan bumbung diterbangkan angin selain struktur rumah runtuh. Kawasan terjejas teruk sekitar Kangar dan Simpang 4 melibatkan kawasan Seriab, Longboh, Sungai Bugis, Binjal, Kampung COK dan Tambun Tulang. Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis MAIBS, Muhammad Nazim Muhammad Nur berkata, pihaknya bergegas sejurus insiden tersebut berlaku. Jabatan Kebajikan Masyarakat bakal menyalurkan bantuan bagi kediaman yang mengalami kerosakan kecil. Manakala bagi kerosakan besar akan diselaras oleh MAIBS, penduduk terjejas diminta segera membuat laporan polis dan berhubung dengan pihak MAIBS agar bantuan dapat segera disalurkan.